Dalam perkembangan sama, Pengerusi Pakatan Harapan PH Tun Dr. Mahathir Mohamad mengadakan perjumpaan dengan ketua-ketua pusat daerah mengundi PDM PH di sebuah hotel di Pontian, Johor pukul 5.30 petang tadi. Perjumpaan itu diadakan sempena gerak kerja pilihan raya kecil PRK Parlimen Tanjung Piai. Tun Mahathir yang juga pengerusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu berjumpa dengan kesemua 27 PDM Parlimen berkenaan. Turut hadir pada perjumpaan itu Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Salahuddin Ayub. Selain itu, hadir sama Pengarah Jentera PH bagi PRK Tanjung Piai Datuk Dr. Syahrudin Jamal serta Pengerusi Bersatu Johor Mazlan Bujang. Tun Dr. Mahathir tiba di Johor sempena program lawatan dua hari di negeri itu bermula hari ini dan esok. Pada awal malam tadi, beliau turut menyertai ceramah mega PH di tapak Terminal Bas Kukup Pontian Johor. Dan esok beliau dijadual bersarapan bersama ahli pertubuhan bukan kerajaan NGO Parlimen Tanjung Piai di Warung 800 Pekan Nanas.